Hey, what's up guys? Untuk video kali ni aku nak share dengan korang satu keyboard daripada Logitech, iaitu Logitech MX Keys, yang mana aku akan explain tentang harga, cara penggunaan dan connectivity, semualah spek, daripada segi spek dalam video kali ni, okay? Right, let's go! Okay, untuk Logitech MX Keys ni, dia ada dalam satu color saja, iaitu color graphite. Dan untuk compatibility dia boleh connect dengan Windows, Linux ataupun Mac OS, okay. Dan untuk connected device, kat sini korang boleh tengok ada 3 device boleh connect. So korang boleh switch multiple device lah, kalau korang ada MacBook ke apa kan, ataupun korang ada Android ke, korang ada iPad, korang boleh switch dekat button ni. Okay, lepas tu untuk port pengecasan dia pula, dia menggunakan type C. Ini ada button switch on off. Okay, switch on off. Ini dia punya permukaan bawah. Keyboard ni agak berat, so dia memang stabil lah kalau korang letak. Dan dia ada tinggi sikit kat sini, so bila korang letak keyboard korang, korang rasa selesa lah untuk type. Okay, lepas tu dia ada backlight ni. Backlight, kalau korang boleh tengok backlight dia ni, kita boleh adjust kat sini. Ini backlight, dia ada backlight. Dan harganya pula adalah, aku beli ni dekat Shopee, dalam RM460. Korang boleh dapatkan dekat Lazada juga. Beli dah daripada official Logitech punya website ataupun daripada reseller, diorang ada jual. Untuk setiap pengecasan penuh, korang akan dapat 10 hari jika korang gunakan dia punya fungsi backlight. Kalau korang tak gunakan fungsi backlight ni, korang akan dapat selama 5 bulan. Dari segi software dia pula, korang boleh install software Logitech compatible dengan Windows ataupun MacBook. Korang boleh dapatkan software ni dalam website Logitech. Keyboard ni juga compatible kalau korang matchkan dengan mouse ni, Logitech MX Master. Aku guna Logitech MX Master 2S, yang latest punya MX Master 3. So kalau korang ada ni, korang boleh gunakan untuk function flow. Flow tu maksudnya korang boleh pindahkan file daripada Windows ke Mac. Korang connectkan flow up to 3 device. So korang boleh copy dekat Mac, copy file dekat Mac, paste dekat Windows, ataupun copy daripada Windows, paste ke Mac. So dia boleh compatible untuk dua-dua tu. Korang boleh slide mouse korang tu ke dua-dua jenis laptop. Mouse ni pula berharga dalam RM260. Korang boleh juga dapatkan kat dalam Shopee ataupun Lazada. Secara ringkas untuk rumusan, aku rasa berpuas hati dengan keyboard ni dan juga mouse ni, sebab dia berbaloi dengan harga dia lah. Sebab daripada segi kualiti dia, build kualiti dia sangat kukuh dan sangat stabil. Dan bila korang type ni pun, korang akan dapat rasa sedap lah. Dan korang akan rasa korang punya jari ni ada ngam-ngam sebab dia ada macam lekuk kat sini. So lekuk ni buat korang rasa selesa untuk menaip. Sangat berpuas hati lah. Untuk mouse ni pula, banyak function dia lah. Korang boleh scroll guna ni, side scroll ni, ataupun move forward, move backward ni. Korang boleh adjust button-button ni semua dekat dalam software Logitech. Korang boleh dapatkan software Logitech dekat dalam website diorang. Okay, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Sangat ringkas. Dan jangan lupa subscribe channel aku, okay? Thank you, bye.